Akshini Swami Ki Jai, Sita Mahalakshmi Ki Jai, Jai Shri Ram, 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 Jai Shri Ram. Main koil, 212 pillars fallen, main guri. Sir, कौन से photo ले सकते? उधर मैं photo खींच सकते. Ram Janam Bhoomi पर photo ना खेलाओ. वहाँ पर सेल फोन आप फैल आकर में जमा हो जाएगा. सेल फोन से फोटो ले सकते हैं. अल्लाह उधर, अल्लाह उन्हें दे रहे हैं. ये उल्लाह पाकर इन्हें बन गया. इनका लोड़ा वाड़ी में तो लगा. राम लोड़े कोयल ने कटा पोरा. उल्लार बन गया. इनका लोड़ा वाड़ी में तो लगा. राम और कोयल कटा पोरा. Ingin anda pergi, anda juga anda nampak foto itu kelak. Ramah jenama pun mila, kamera alam untuk dia. Seringlah. Hari tu anda, nama Ramah tu yang kat terus ke, negara yang purun kal. Alah itu, kal tu mana, art, alih enna design, alah me ingat dah workshop. Ingat anda, ingat dah pun ingat keren mulia mana kuntu tu berang. Seringlah, panggil sama alah hati orang ni, nih. Kadang tu koil bulu pun boleh patut dia korang. Allah foto yang dia juga, foto yang dia, apa orang ramai Allah suci lah. Foto yang dia Allah buat sebulan cuma. Foto. Video yang dia orang anak ni, video yang dia amcuh na patut dia korang. Foto. Foto. Kan mandi foto.